ia kena sentiasa lembap dan awak mesti memerhatikan zatnya. Yeah, very true. Yeah, rumpai laut yang memang baik, tapi najis kelawar lebih bagus. Ada kelawar tak di sekeliling sini? But what's she saying, Tom? Ini mengenai mencari keseimbangan yang tetap, seperti segala dan keseluruhan kehidupan. She says that you just better need to just fucking water the plants, man. Water the plants, dude. Yeah. Just like this. Tapi bukan hanya air sahaja. Zat adalah kunci yang utama. Yeah, no, listen, I keep trying to tell him that. Wait, what was that one? Air sahaja dan awak akan mencuci bersih apa zat yang sedia ada. Just very disappointed in you as a man. Yeah, and your hands are fucking terrifying. Ingat, ini sangat penting kalau awak nak pokok ini membesar. Just bizarre. You're bizarre and you're abnormally huge. And if anything, you should just get put down.